So BWRD, PWRD ni adalah teknik presentation yang biasa saya pakai untuk orang yang kata ada coverage company. Kan? Aku dah ada dah company ni. Okay, tak masalah. Okay. Medical card ke hibah ke kan? Tak ada masalah. Okay bang, faham. Aku faham, bagus sebenarnya kau ada medical card company. Kan? Tapi aku nak share satu benda. Kita hidup ni ada 4 checkpoint. 3 kita tahu tarikh, 1 tak tahu tarikh. Lahir, ada tarikh tak? Kerja, kita tahu tak tarikh? Retire, tahu tak tarikh? Mati tahu tak? Tak tahu. Okay. 4 checkpoint, suka tak suka kau akan lalu. So now, bahagian pertama tak payah cerita sebab dah terlepas. Bahagian kedua, wow, now work to retire, which is normally yang you jumpa kan nanti. Okay. So sekarang ni kau kat mana? Work. Kat work. Work bagaimana? Dekat tengah sini, kat tengah sini, kat sini. Baru. Awal lagi kan? Umur 26 kat sini. Okay. Sekarang ni kau, you kerja kan? You kerja because you muda, yang you sihat dan you produktif. Sebab tu company ambil you kerja sebab dia boleh dapat benefit daripada you. Dia bayar you gaji. Bila you bayar, you dibayar gaji, you boleh simpan dekat mana? EPF. You boleh simpan dekat mana? Tabung haji. You boleh simpan dekat mana? ESB. Dan you juga boleh simpan dekat saham ataupun beli rumah dan beli aset lah. Maksudnya you kerja, dapat duit, you simpan pada, dan juga you spend. Okay. Masa you kerja, you sihat, you muda, you produktif, company cover you punya medical semua penting. Okay, now bila retire, kan, bila retire, masa tu dah tua, masa tu dah mula sakit-sakit, lepas tu dah tak produktif, so agak-agak company nak pegang you lagi? Tak. Tak. Okay, bila tak, tak ada income kan? Ada income tak? Tak ada income. Bila tak ada income, kereta kena servis. Walaupun dah habis bayar, takkanlah tak tahu minyak. Utility kena bayar. Rumah, walaupun dah habis bayar, kena maintain tak? Cukai, kalau rosak-rosak ke semua everything kan? Okay. Lepas tu pula, takkan dah masa muda makan, masa tua tak makan? Betul tak? Okay. Duit yang kita simpan ni sebenarnya adalah untuk kita belanjakan. Duit yang kita simpan masa muda ni sebenarnya adalah untuk kita belanjakan masa tua. Setuju? What if, okay, lepas tu pula, bila dah retire, medical company stop ke atau jalan? Stop. So maksudnya, kalau jadi apa-apa, perlukan kos rawatan, pakai duit simpanan ke pakai duit company? Pakai duit simpanan. Bila pakai duit simpanan, habis kos-kos ni kena tanggung tak? Baik-baik dia punya simpanan boleh sampai kat sini, dia jadi dekat sini. So what happen lepas tu? Kena jadi jaga. Betul? Beberapa yang kerja dijaga tu tuan kebun lah, tak kisahlah apa-apa pun. Jadi masa awal lah you have to do something. You have to do your financial planning. Kan? Dan jangan harapkan company cover. Mesti ada coverage ni. Okay, sebab apa? Kalau you pergi hospital, kan, saya nak you jumpa, you melawat orang sakit, you try tanya dua soalan dekat orang tu, yang sakit tu. Kan, jangan yang koma pula. Yang koma janganlah tanya. You tanya orang sakit yang boleh berbual-bual kan, tanya. Soalan pertama, katalah saudara you ke, siapa-siapa, tanya, eh, kau sangka ke yang one day kau masuk ward macam ni? Nombor dua, kan, kau nak ke sebenarnya kau sakit masuk ward macam ni? Okay. Jawapan pertama, tak sangka. Jawapan kedua, tak nak. So now, you sekarang ni sangka ke one day kan you masuk ward? Tak. You nak tak masuk ward? Tak. So sama tak you dengan dia? Sama. Cuma apa beza you dengan dia? You? So you kena buat sekarang masa you sihat. Okay, Zim, kalau saya cerita, agent cerita macam tu kat you, apa you rasa?
You rasa perlu tak buat? Sebab tu, okay, semasa saya cakap pergi hospital tu, otak you bayang apa? Stand, pergi melawat orang kan? Nah, tu namanya NLP punya teknik. Nah, maknanya saya dah bawa you pergi ke fikir sebab sana. Umpama macam kalau movie tu, you punya dia punya scene tu tiba-tiba macam roh keluar daripada tu pergi sana pula. Ha, ha. Okay? Sebab apa? Bila kita present, kita kena make sure client apa ni, kita punya prospek ni ada feeling dengan apa yang kita terangkan. Okay? So, dekat sini ada cakap menjual insurans tak? Tak ada. Ada tak suruh menjual? Ada ada tak suruh beli? Tak ada. Kan? Dia cuma cuma mengajar supaya you ada kesedaran untuk you ada protection tu je. Kan? Tapi kalau orang tu tak ada ataupun orang tu ada sikit tak cukup, senang tak kita nak offer dia untuk dia ambil?